Hah, korang. Jangan skip tau. Jangan tertengok pula video ni. Tengok sampai habis tau. Okay guys, welcome back. Tak salah. Welcome back, to my YouTube channel. Okay, I talk kami mau pula. Video reaction DOLLA Group Malaysia ya, tak si. Jom kita tengok. Let's start lah. So guys, sorry ya. Dek, anak ko suka main nangis. So, let's start lagi lah. Jom. Kita tekan screen record. YouTube nak? Oh, YouTube. Eh, lupa YouTube. Okay. DOLLA tak mestinya trending. Sebab dengar-dengar kawan yang berada. Woi, DOLLA tak si DOLLA? Ah, macam ya. So, jom kita buka. Dah ada tarian dah. Impikan nama lagunya. Wow, cantik kulitnya. Nak ulang. Ini tak fokus. Corona. Corona. Sumpah kami belum tanggal di video tu. Kami belum tanggal di video tu. Kaca. Kan mukanya ya Allah. Tok kedak Korea-Korea Cina-Cina. Yang belakangnya kaca. Kami belum pernah lagi kenal tidak tau. Ya kedak Bibi Echa. Terus sejak lagu Bibi Sayang apa ya. Ah, kaca. Ke kontak lens dia. Tepi tau. Panas gigi. Kacau. Bisak keluar. Bukan bisak. Fashion. Siapa rap tu? Oh, nyetok. Macam Blackpink tau. Empat orang. Ini nama purple ya, kacak. Ikan duyong belakang baju tak. Korea betul. Tak kena aja duyong tak. Corona, corona, jangan. Ini lebih beca, nyonya wataknya memang comel kan. Rambutnya, ya Allah. Tinggi suaranya. Sumpah.
tangga ke seluanya. Enggak? Enggak tangga. Ya seluar kah tapi dress lah ya. Skirt. Aku enggak habis juga. Sebentar. Jangan ulang. Hai, lain lambat. Cute. Macam ni habis dek. Oh, macam tu. Gitu. Okay, dah habis. Lagunya impikan. Okay, kami mau komen. Sekejap kami habis record. Okay. Kami mau komen. Kami nang suka nak seorang teh. Rambut nak panjang teh kedak baby apa nak baby Echa ya. Ya Allah. Rambutnya nak cap panjang warna ungu. Purple. Pasal pipinya oh tumbam. Cute. Pasal teh nak. Nang seorang ya kedak batuk dah habis dah. Nang seorang ya kedak Cina-Cina tapi Korea-Korea macam punya putih. Pasal Koreanya macam hamsi. Faham je lah. So kawan kami ada padah. Oi, kau tahu si Lola? Naknya macam Blackpink juga. Kami orang tu suka Blackpink. Mada suka Blackpink. Tak bisa. Kami adalah Rose. So, Dollar kita habis. Dengan aja. Jom. Kita tutup majlis kita. Oh, bukan majlis ya. So, tempatlah kita punya reaction MV Dollar. Impikan. Itu. So, bye. Mari kita tutup curai. Thanks for watching guys. Jangan lupa subscribe. Bye.